Yang kedua ialah, bila dalam parlimen pada hari ini, sesi lepas begitu, sesi ini begitu, nampak ke cara sebahagian daripada menteri ni, dia bila punya Kelantan ni kat, nak doh nak Kelantan. Nak doh lah ke mana? Bila punya Kelantan ni kat, ada yang benda isu yang dia nak bakitkan. Contoh Amun Awi lah. Dalam bajet tahun lepas, beli 11-12 kita lah tahun lepas, menteri keuangan kata Kelantan ni tak boleh bayar gaji. Mungkin tuan-tuan semua pun tengok dalam topik, dalam sokabar, dalam Facebook dan sebagainya, topik dia kata Kelantan tak boleh bayar gaji. Eh? Dia kata Kelantan tak boleh bayar gaji sebab Kelantan minta piti dengan dia. Kelantan minta piti dengan dia ialah kerana ada beberapa tanah-tanah yang strategik, hak kaya pusat guna, dia tak bayar premium. Bila kita ada surat, tulis surat pada dia, kajian negeri tulis surat pada Kementerian Kewangan, minta bayar beberapa perkara, antaranya beberapa tempat lah, ada hak satu tempat tu 140 juta dia kena bayar. Mana duduk saja atas tanah kajian negeri, demo duduk saja, demo kutip asis situ, demo duduk saja atas tu. Ada berlaku lah. Kalau kita nak amat apa boleh, tanah kita. Tapi kita nak baik. Kita nak baik, kita tak sihat ambak, kita boleh duduk. Tapi bayar piti. Bila kajian negeri buat surat, rupa-rupanya dia tanya nak buat dia. Kat jadi tulis lah nak buat dia. Antara benda nya nak buat projek pembangunan, nak buat jalan, nak buat apa kau tu ni. Dia atas juga pula kali kedua. Nak tanya lagi ke dia lagi nak buat. Dengar bisik-bisik kau dalam, kau belakang, dia nak suruh tulis dalam surat tu, kerajaan negeri nak bayar gaji. Gak bila masuk piti poket kita, ikut kita nak bayar gaji kau, nak makan teh kau, nak makan roti canai kau, kau mana? Ikut kawin, piti kawin. Dia suruh tulis. Ni, kena tak kena ni. Dia suruh tulis dari surat tu, antara benda kajian ni nak buat, ialah nak bayar gaji kaki tangan kajian. Jadi akhirnya, dalam persidangan bulan 12 yang lalu, Menteri Kewangan Otobik, duk puduh Kelantan, Kelantan tak boleh bayar gaji.